Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua Ok, sekali lagi bersama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Matematik KSSM Tingkatan 5 So, kelas cikgu malam ni bersama dengan pelajar cikgu lah Ok, daripada tiga kelas So, cikgu akan uh, sambung contoh yang ke-8 Contoh 8 Ok Tempoh ayunan A Tempoh ayunan ialah A Bagi satu bandul ringkas berubah secara langsung okay, Dengan punca kuasa dua panjang benang P okay, Dekat sini kita ada berubah secara langsung Jadi A tu Kalau cikgu tulis balik A berubah secara langsung Ini lambang berubah secara langsung lah Okey dengan punca kuasa 2 panjang benang. Maksudnya punca kuasa 2 P. Ha, kita abaikan unit ni kita tinggal dulu eh unit tu. Kita ambil simbol dulu. So bila kita buang simbol berubah secara langsung jadi A sama dengan kita tambah K lah pemala punca kuasa P. Ha, ini statement yang pertama daripada atas tu. Okey, diberi bahawa satu bandul ringkas dengan panjang. So bandul ringkas dia bagi panjang benang tu ialah 9. So panjang benang tadi P kan. So dia dah bagi P tu ialah 9. Okey, mempunyai tempoh ayunan sebanyak 1.2 saat. So tempoh ayunan ialah A lah. Ni tempoh ayunan dekat atas tu. So A itu 1.2 saat Ok, hitung tempoh ayunan Dalam saat jika panjang benang tu 25 Ok, first kali kita ambil statement yang dia bagi dulu So kita masukkan dalam persamaan yang kita ada dekat sini So A itu ialah 1.2 sama dengan K Punca kuasa P tu ialah 9 Punca kuasa 2, 9 ialah 3 lah. Kalau pelajar tak tahu, pelajar just tekan kalkulator. Sekarang ni mudah eh. Kalkulator dibenarkan. So punca kuasa 9 ialah 3. Okey, so dekat sini pelajar akan dapat 1.2 sama dengan k darab dengan 3 lah. Okey, kita nak cari k 3 bawa turun bawah. So 1.2 bahagi dengan 3. So pelajar akan dapat pelajar just tekan kalkulator saja eh. Satu 0.2 Bahagi dengan 3 So pelajar akan dapat 0.4 K itu ialah 0.4 Ok bila kita dah dapat nilai K pelajar K ni kita masuk balik dalam persamaan yang kita ada dekat situ Ok A sama dengan K tu berapa? 0.4 So K tu ialah 0.4 So punca kuasa P Kita masuk dalam samaan asal Ok, soalan seterusnya Hitung tempoh ayunan So, soalan dia dia nak Tempoh ayunan So, tempoh ayunan kita tahu A lah, tadi tu Ok, dalam saat jika panjang benang tu 20, 25 Ok, maksud panjang benang tu Soalan dia dia nak A Okey, apabila panjang benang tu 25, maksudnya P tu 20, 25. So yang ni kita masuk dalam persamaan yang kita ada dah. So A sama dengan 0.4 P dia ialah 25 So punca 25 pelajar tahu 5 eh. So 0.4 Punca 25 Ialah 5 lah Kalau pelajar tak tahu Pelajar just tekan kalkulator saja punca 25 so akan dapat 5 lah ok 5 darab dengan 0.4 so pelajar akan dapat jawapan dia A dia ialah 2 ok settle untuk contoh yang ke 8 So, settle untuk contoh yang ke-8 Kita pergi kepada contoh yang ke-9 Tulis hubungan dengan menggunakan simbol. Sekarang ni kita nak simbol. Okey, uh, berubah secara langsung lah. Dan persamaan bagi setiap yang berikut. So, dia suruh kita buat simbol dan persamaan. Okey, first kali pelajar tengok eh, soalan A tu. P berubah secara langsung. P berubah secara langsung. So, untuk A P berubah secara langsung dengan Q dan punca kuasa R. So kita dah guna simbol ni dan kita kena buat persamaan. Tadi cikgu dah bincang persamaan P kita uh, buang simbol ni jadikan dia sama dengan K Q punca kuasa R. Settle yang pertama. Okey, yang kedua B Pelajar tengok dekat sini Y berubah secara langsung Y berubah secara langsung Dengan kuasa 2W Maksudnya W kuasa 2 Dan kuasa 3X Maksudnya X kuasa 3 Kalau kita jadikan sama dengan Simbol hubungan ni Kita letak K sajalah So W kuasa 2 X kuasa 3 Ok, settle yang B Okey, pergi yang C. Okey, C. Yang ni eh. C. Okey, isi padu prisma V berubah secara langsung. V berubah secara langsung dengan luas kerata rentas. A dan tingginya H. So, buang hubungan tu V sama dengan kita tambah K lah. K tu ialah pemalar. So, settle untuk C dan D last sekali jisim W bagi sebatang besi berbentuk silinder berubah secara langsung W berubah secara langsung dengan panjang dan kuasa 2 diameter maksudnya diameter kuasa 2 so kita jadikan sama dengan so kita kena tambah K lah pemalah P D kuasa dua. So settle untuk soalan uh, d. Okey. Okey, settle contoh yang ke-9. Seterusnya kita masuk kepada contoh yang ke-10 lah. Contoh yang ke-10. Okey, diberi bahawa x berkadar terus ataupun berkadar langsung dengan y kuasa 2 z. Ok, maksudnya X So, cikgu tulis balik X Berkadar langsung dengan Y kuasa 2 Z So, kita jadikan dia persamaan X sama dengan K Y kuasa 2 Z Ok, so simbol ni kita tukar dengan sama dengan Dan kita tambah nilai K lah K ialah pemalar. Okey, ungkapkan X dalam sebutan Y dan Z Maksudnya X kat depan lah Okey, jika X ialah 6. So, X ni ialah 6. So, kita nak cari K. Y dia ialah 3. So, kat sini Y dia ialah 3. Maksudnya, 3 kuasa 2 lah. Okey, dan Z ialah 5. So, dekat sini pelajar kena selesaikan. So, 6... Sama dengan K 3 kuasa 2, 9 9 kali 5, 40 45 So, nak cari K 6 per dengan 45 buat pergi ke bawah so bahagi dengan 45 so dekat sini pelajar boleh kecikkan dia ataupun pelajar boleh tekan kalkulator saja. so kalau kita kecikkan dia pelajar akan dapat 3 kali 2 3 kali 15 so 2 per 15 ok so bila dah dapat K kita masukkan K ni dalam persamaan yang kita ada ganti K saja. So pelajar akan salin balik dekat sini X sama dengan KY kuasa 2 Z Kita ganti K saja. So X sama dengan K ni berapa? 2 per 15 So Y kuasa 2 Z ha, Ni ialah jawapan dia So settle untuk contoh yang ke 10 Mudah sangat-sangat eh Ok seterusnya kita sambung Contoh yang ke 11 Okey, tenaga keupayaan graviti E Okey, E unit uh, dia joule lah bagi suatu objek berubah secara langsung. Okey, so dekat sini kita tulis E berubah secara langsung dengan jisim M dengan pecutan graviti G ...dan kedudukannya pada ketinggian H. So, H lah. Okey, So, jadikan dia... Uh, ...persamaan. Tukar simbol berubah secara langsung ni... ...kepada persamaan. So, sama dengan kita tambah K tu. Uh, K ni ialah pemalar lah. So, M -G H. Okey, Diberi bahawa I197. Ini 197. Sama dengan K m dia berapa 4 gravity dia berapa 9.81 h dia berapa 5 so dekat sini pelajar just tekan kalkulator sajalah so kalau pelajar tekan kalkulator 4 darab 9.81 darab dengan 5 so pelajar akan dapat 196.2 So 197 sama dengan K 196.2 So kita nak cari K Ok 197 bahagi dengan 196.2 So, pelajar tekan kalkulator, pelajar akan dapat K tu ialah 1 dah. Okey, 197 bahagi dengan 196.2 So, dapat 1 So, yang ni kita tulis balik dalam persamaan asal dia So, persamaan asal dia Kita ada E sama dengan K dia berapa? 1 M, G, H. So, 1 kita tak tulis lah Sebab 1 darab dengan M 1 M uh, 1 kita tak tulis So, E sama dengan M, G, okay. so settle contoh yang ke-11. Boleh faham pelajar? Okey, settle contoh 11, kita pergi kepada contoh 12. K okay, tiga kuantiti S, T, U berubah seperti ditunjukkan dalam jadual di sebelah. Okey, diberi S Okey, berubah secara langsung. So, dekat sini pelajar S berubah secara langsung dengan T dan punca kuasa 3 U punca kuasa 3 U so, kita jadikan dia sama dengan so, bila kita jadikan dia sama dengan S sama dengan K T punca kuasa 3 U so, dekat sini pelajar dah master dah eh, simbol Uh, berubah secara langsung kita tukar kepada sama dengan so kita kena tambah K lah pemalar ok seterusnya hitung nilai X dan nilai Y so nak cari X dan Y kita kena cari K dulu kita ambil uh, yang pertama data yang pertama so S dia berapa? 6 so 6 sama dengan K T dia berapa? 0.8 ok punca kuasa 3 U dia berapa? 20 27 So punca kuasa 3 27 Pelajar boleh tekan kalkulator saja pelajar eh? Ni dekat sini nampak warna merah tu punca kuasa 3 Shift punca kuasa 3 27 So pelajar akan dapat 3 lah So dekat sini 6 sama dengan K 0.8 punca kuasa 3 27 tadi ialah 3 So yang ni kita darab lah seperti biasa 0.8 darab dengan 3 0.8 darab dengan 3 So pelajar akan dapat 2.4 So 6 K 2.4 So nak cari K 6 bahagi dengan 2.4 So kita akan dapat 6 bahagi dengan 2.4 So pelajar akan dapat 2.5 lah So K yang kita dapat 2.5 So K ni kita masuk balik dalam persamaan asal Ok masukkan nilai K dekat situ 2.5 So cikgu tulis balik eh So S sama dengan K dia berapa? 2.5 K okay, T punca kuasa 3U So ni ialah persamaan yang ada Okey, seterusnya kita nak cari nilai X So, pelajar tengok dekat sini Kita nak cari nilai X So, kita ambil persamaan yang pertama ni lah Okey, kita ambil semua data yang ada X ni apa? X ni ialah S lah S ni, ok So, kita nak cari X S ni ialah X So, 2.5 T dia berapa? 1.2 U dia berapa? Punca kuasa 3. 125 So pelajar boleh tekan kat kereta saja dekat sini Punca kuasa 3 Shift Punca kuasa 3 dekat sini 125 Ok pelajar akan dapat 5 lah So 5 darab dengan 1.2 Darab dengan 2.5 So 2.5 So pelajar akan dapat X dia ialah 15 So, X ni ialah 15. Ok, seterusnya. Kita nak cari nilai Y. So, cikgu buat warna lain eh. So, persamaan yang kita ada ialah ni. Ok, kita nak nilai Y. So, Y ni ialah U lah. Kita nak nilai U dekat situ. Ok, so sekarang ni kita masukkan. S dia berapa? So, cikgu padam dulu. Okey, cikgu tulis balik persamaan asal eh. S sama dengan 2.5 KT okay, punca kuasa 3U. Okey, untuk yang ni, data yang ada ni, kita nak cari nilai U lah. Okey, ataupun Y dekat sini eh. So, S dia ialah 50. Sama dengan 2.5 T dia ialah 40. So, 40. Okey, punca kuasa 3U. Kita nak nilai dekat sini. So, dekat sini pelajar boleh settlekan lah. Okey, yang dua ni bawa pergi sebelah. So, 50 sama dengan 2.5 darab 40. 2.5 darab dengan 40. Okey, so pelajar akan dapat 100. So, dekat sini 100. Eh? 100 Punca kuasa 3U. So, 100 buat pergi sebelah lah. So, 50 per dengan 100 sama dengan punca kuasa 3U. So, dekat sini pelajar boleh tekan kalkulator So, 50 bahagi dengan 100. So, pelajar akan dapat 0.5. So 0.5 sama dengan punca kuasa 3 U So kita nak U ataupun Y eh? So punca kuasa 3 bawa pergi sebelah Dia akan jadi kuasa 3 lah 0.5 kuasa 3 sama dengan U So dekat sini pelajar tekan kalkulator Pelajar akan dapat ha, 0.125 sama dengan U U ataupun Y So dekat sini So settle untuk Uh, contoh yang ke-12. Boleh faham pelajar? Okey, so kita sambung dengan contoh 13. Hukum Charles menyatakan bahawa bagi satu jisim gas yang tetap isi padu V berkadar langsung. Okey, dengan suhu mutlak T. Okey, maksudnya V berkadar langsung dengan suhu mutlak dia T. Okey, jadikan sama dengan V sama dengan KT. Okey. Jika tekanan gas adalah tetap. Okey, diberi bahawa sebuah bekas mengandungi so dia dah bagi bekas tu isi padu dia 30. So dekat sini isi padu dia 30 lah. Sama dengan K T dia suhu dia 30 degree Celsius. Okey dekat sini dia bagi Kelvin. So degree Celsius nak tukar kepada Kelvin kita kena tambah dengan 273. Maksudnya degree Celsius ni 30. So 30 tambah dengan 273 so pelajar akan dapat 303 lah Kelvin. Okey ni ialah T dia. So, T dekat sini 303. Ok, jadi K dia 30 bahagi dengan 303 lah. 303. So, dekat sini boleh tekan kalkulator lah. Ok, 30 bahagi dengan 303. So, pelajar akan dapat 0.... Uh, 099 Okey Okey, cikgu sambung balik So, 30 per 303 Pelajar boleh tekan kalkulator terus dia Bahagi terus pun boleh Ataupun pelajar kekalkan dia dalam pecahan Kalau dekat dalam buku teks Dia kekalkan dalam pecahan So, 30 per 303. So pelajar akan dapat 10 per 101 lah 101 sama dengan K So bila dah dapat K K ni kita masuk balik dalam persamaan ni Ok V sama dengan K dia berapa? 10 per 101 T Ok ni soalan dia Ungkapkan V dalam sebutan T ni Ialah jawapan dia So settle untuk soalan A Ini soalan A lah Ok soalan B Hitung isi padu dalam sentimeter gas Jika suhu berubah kepada 11 celsius Suhu ni berubah kepada 11 degree celsius Ok kita ambil persamaan yang ada Ok negatif 11 celsius ni kita tukar dulu kepada kelvin So tadi cikgu cerita eh uh, degree Celsius nak tukar kepada Kelvin kita tambah 273. Betul pelajar? Okey, maksudnya uh, 273 kita tambah dengan suhu dia jadi berapa tadi? Negatif uh, 11 degree Celsius. So tambah negatif 11 degree Celsius. Tambah tolak jadi tolaklah. So pelajar akan dapat 273 tolak dengan 11. So 273 3 tolak dengan 11. So pelajar akan dapat 262. Okey dekat sini 262 ni ialah suhu dia. Ni nombor 1. Poin yang pertama tadi suhu. So suhu ni kita masuk dalam uh, T itu sebab soalan dia kita nak cari isi padu kita nak cari V dekat sini nak cari V so kita masuk balik dalam persamaan tu so cikgu tulis balik V sama dengan 10 per 101 darab dengan 262 so pelajar just tekan kalkulator sajalah 262 darab dengan 10 darab dengan 10 so 2620 bahagi dengan 101 so pelajar akan dapat 25.94 so isi padu dia 25.94 so settle untuk ah uh, contoh yang ke-13 okey so settle contoh 13 kita pergi kepada contoh 14 contoh yang terakhirlah untuk malam ni Okey, Puan Sun menyimpan wang dalam akaun simpanan. Okey, Di, diberi bahawa faedah, okey, I lah interest eh, yang diterima berubah secara langsung. Okey, so dekat sini kita tulis teruslah I berubah secara langsung dengan jumlah prinsipal P dan tempoh dalam tahun T. Okey. So sekarang ni jadikan dia persamaan I sama dengan K P T okay. uh, So dekat sini Y yang disimpan Puan Sun menerima faedah 200 So faedah tadi I lah 200 Apabila dia menyimpan 4000 So simpanan 4000 ni ialah prinsipal dia lah Ok untuk tempoh 2 tahun ni ialah T So kalau cikgu tulis balik faedah tu I sama dengan 200 So dia menyimpan wang So simpan wang tu prinsipal 4000 So tempoh dia 2 tahun T tu 2 tahun Ok so nilai yang kita ada ni Kita masuk balik dalam persamaan yang kita ada tu So I tu ialah 200 sama dengan K P tu ialah 4000 lah 4000 T itu ialah 2 So boleh cari nilai K So dekat sini 4000 darab dengan 2 So 8000 lah 8000 so 200 So K sama dengan 2000 Bahagi dengan 8 2,000 pula 200 bahagi dengan 8,000 So potong 2 kosong Potong 2 kosong So 2 kali 2 kali 40 So pelajar akan dapat K tu 1 per 40 Ok So K yang kita dapat seperti biasa Masuk dalam persamaan yang kita ada lah Ok so kita cari persamaan dia So I Sama dengan K tu berapa? 1 per 40 Ok P T. So dah ada persamaan dekat sini Bila dah ada persamaan baru kita jawab soalan Hitung tempoh simpanan yang diperlukan. Okey, Puan Sun dapat menerima faedah 650 dan prinsip dia 5200. So, sekarang ni dia nak hitung tempoh simpanan. Kita tempoh simpanan tu T lah dia nak T. Okey, faedah dia I dia dah ada 650. Ok, prinsipal simpanan dia P. Dah ada 5200. 5200. So, nilai yang kita ada masuk dalam persamaan. So, I dia berapa? I dia 650 sama dengan 1.40. P dia 5200. Kita nak cari T, darab T. So, dekat sini. So, bila kita selesaikan dia... So 5200 darab dengan 1 5200 lah. 5200 bahagi dengan 40. So pelajar akan dapat jawapan dia 130. So dekat sini 650 130t. So nak cari t 650 Okey, kita bahagi dengan 130. So, T dia, tempoh dia berapa kita dapat? 650 bahagi dengan 130. So, pelajar akan dapat jawapan dia 5. So, tempoh simpanan dia ialah 5, 5 tahun. Settle untuk soalan yang A ni. Tempoh dia 5 tahun. Okey, untuk soalan B. Okey, soalan B je padam dulu eh. Okey, untuk soalan B, Puan Sun ingin mendapat faedah yang sama. Okey, so dia nak dapat uh, interest yang sama. So interest tadi ni I tadi eh, interest dia yang sama tapi menggunakan tempoh simpanan. Okey, adakah dia perlu menambah atau mengurangkan nilai prinsipalnya? Jelaskan jawapan anda Ok, sekarang ni dia nak kekalkan interest eh? Kekalkan interest Persamaan dia tu lah Ok, so persamaan yang kita ada Yang ni persamaan yang kita ada eh? Ok, interest sama dengan 1 bahagi dengan 40 ni Kalau pelajar tekan kalkulator 0.025 P T lah. Okey. Uh, apabila P berkurang, T bertambah. Pelajar kena take note dekat sini. Apabila P berkurang, T dia bertambah eh. So boleh tak kita uh, take note dekat sini? Okey, apabila P berkurang Okey. T dia akan bertambah ok apabila P bertambah T dia berkurang berkurang ni uh, turun lah so ni adalah uh, statement daripada persamaan yang kita ada ok uh, Okay, so settle untuk contoh yang ke-14 ni lah. Okay, itu sahaja daripada cikgu untuk hari ni. Uh, diharap video cikgu membantulah. Okay, so boleh like, komen dan subscribe. Terima kasih semua. Assalamualaikum.